Pakciknya generasi anak-anak kalau tak boleh buat songkok rasa sikit kecewa lah. Nama saya Abdul Wahab bin Abdullah, berusia 65 tahun. Pakcik mula minat menjahit songkok pada tahun 1967 kerana pakcik melihat orang tua pakcik bila menjahit songkok, rasa simpatinya bila mana satu hari dia akan tak ada di dunia. Siapa yang bakal mengganti? Sekiranya nak mulakan skill ini, seseorang tu mesti mau ada minat, ada kesabaran, ada ketekunan, dan nombor satu, mesti nak ada modal lah. Okey, dari pengalaman pakcik yang selama 50 tahun lebih menjahit songkok, rata-rata kebanyakan customer pakcik bila mereka memakai songkok pakcik yang pakcik buat sendiri, bila dia cakap dia betul-betul puas hati, pakcik rasa betul-betul alhamdulillah, rasa banggalah. Pakcik ada 2 anak lelaki. Pakcik berharap tidak salah satu akan mengambil alih. Pasal pakcik sayang pakcik punya branding songkok. Pakcik punya branding songkok logo Cap Becak. Kalau boleh anak pakcik boleh teruskan warisan ini. Pasal becak ni banyak kenangan. Kita boleh trademark lah tadi. Yang betulnya, arwah bapa pakcik, dia as a trishaw rider pada tahun 1948 sampai tahun 70. Pakcik salute arwah bapa pakcik sebab dengan membawa beca, dia boleh hidupkan 11 orang anak. Bila mana dia dapat kedai di Pasar Geylang, $75 dia tender. Kemudian bila surat datang, dia kena bayar 200 lebih. Dia jual beca dia, laku 200. Bilin sikit, dapat kedai, dia buat para-para yang biasa-biasa lah. Itulah bermulanya becanya. Zaman memang berubah, akan tetapi untuk orang memakai songkok, semestinya kita punya budaya Melayu takkan hilang. Pasal apa? Bila mana orang nak solat, nak hari raya, orang nak berkahwin, nak nikah, mesti pakai songkok. Ramai pembuat songkok, satu hari akan tiada. Pakciknya generasi anak-anak kalau tak boleh buat songkok rasa sikit kecewa lah. Setahu pakcik, sekarang tinggal pakcik seorang aje. Itu pasal bila mana waktu zaman pakcik kecil dulu, pakcik punya visi jauh. Pakcik cakap di dalam hati, satu hari aku akan ganti orang tua ini. Nilai yang penting yang seseorang yang ingin belajar menjahit songkok, pakcik rasa buat sekarang ni kurang atau mungkinlah tak ada lah. Pasal sekarang pun generasi semua nak cepat. Sedangkan untuk belajar jahit songkok ni, dia memakan masa bertahun. Pakcik mula belajar jahit songkok daripada umur 7 tahun. Songkok pertama yang pakcik boleh jahit songkok umur pakcik 11 tahun. Jadi maknanya makan 4 tahun. Pakcik pernah buat satu songkok untuk Sultan di Indonesia atau di Sabah. Dia adakan gambar, tapi Sultan tak datang lah. Orang dia datang, dia adakan gambar. Jadi pakcik ikut apa yang dia nak. Jadi itu tanda kenangan pakcik. Jadi pakcik pernah bikin orang yang VIP. Bak pepatah kata orang Melayu lah, takkan Melayu hilang di dunia. Sama juga, begitu juga dengan songkok. Songkok takkan hilang di dunia sebab orang masih lagi perlu pakai. Jadi bagi pakcik, perlunya ada generasi baru yang mesti nak ada minat untuk belajar menjahit seni waima, jahit songkok atau lain-lain. Ini seharusnya kita harus pelihara untuk budaya yang untuk generasi yang akan datang.